Hari ni je nak buat makeup look simple dan macam look gadis Melayu terakhir macam tu. Kena set makeup daripada Lux. Orang cakap foundation magic ni satu calik je dah full coverage, so je nak try. So orang dah keluarkan setting spray dan juga eyeshadow palette. Cantik gila warna eyeshadow palette dia. Jom start. Tengoklah, dia memang full coverage. Sangat-sangat senang nak blend. Lepas tu dia tak melekit. Ni finishing dia, tak melekit and rasa ringan je dekat muka. Color dia sangat cantik and boleh pakai untuk daily. Kalau korang nak glam makeup boleh, simple makeup pun boleh, cantik sangat. Packaging dia pun kena dengan kualiti dia. Dia macam high-end makeup macam tu. Untuk lip matte je akan pakai Code Olivia. Dan ni Code Olivia and Ivy. Dan Code Ivy je nak buat special. Warna lip matte dia pun cantik and boleh jadikan as daily wear. Lepas tu kita pakai setting spray untuk lock makeup kita, so dia dah lama and tak bercampur. Kita tukar start tudung jap. Tada. So ni lah makeup look kita. Makeup remover dia pun best. Senang sangat-sangat nak tanggalkan makeup. Semua skin boleh pakai. Kalau korang ada sensitive skin pun boleh. Korang yang suka simple makeup, senang nak pakai tapi cantik tapi lawa, korang boleh grab set makeup daripada Lux by Yanzi Cosmetics, okay?